Assalamualaikum warahmatullah dan salam sejahtera kepada bangsa walaupun sekalian. Sultan Pahang sekali lagi bertitah berkenaan dengan pencerobohan tanah dekat Pahang oleh para pekebun dan juga petani yang telah meraup keuntungan negeri secara haram. So sekarang ini saya nak tanya kepada ahli parlimen raup dari DAP dan juga kepada mereka yang menyokong pencerobohan ini. Adakah anda benar-benar mahu untuk terus menafikan serta engkar titah Sultan Pahang atau bagaimana? soalan ini perlu anda jawab kita intro dulu la, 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 la. cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian sekarang ini kita lihat sultan pahang As sultan abdullah memang betul-betul marah berkenaan dengan pencerobohan tanah dekat Pahang, terutamanya dekat Raub dan kawasan sekitarnya. Dek kerana konon-kononnya nak tanam musang king lah, konon-kononnya buat sawit dan macam-macam lagi. Sehingga baginda ketika zaman Adifriti tak berapa lama dahulu, telah mengeluarkan satu kenyataan di mana baginda telah menyatakan yang baginda memang naik darah dengan pencerobohan tanah yang berlaku serta telah meminta rakyat Pahang menjadi mata dan telinga kepada Sultan Pahang dan juga kerajaan negeri untuk membasmi para penceroboh ini. Dan ketika merasmikan sidang Dun Pahang pada pagi tadi, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sekali lagi Baginda telah mengambil kesempatan dalam ucap pertama Baginda, ucapan pembukaan Baginda untuk menyatakan perkara yang sama dengan nada yang jauh lebih keras. Ada tonton video ini. Al Ali-ali yang berhormat, sila dengar baik-baik. Kara ini ialah berkaitan dengan pencerobohan tanah haram. Musuh kita bukan sekadar dadah dan penjenayah. Tapi apa yang lebih tragis dan menyakitkan, sebanyak 14,494 dan 908 hektar tanah kerajaan telah dicerobohi dan diusahakan secara haram dengan tanaman sawit, getah, durian, dan pelbagai hasil bumi. Lebih malang lagi, lebih kurang 6,000 hektar hutan simpanan kekal HSK juga telah diceroboh. Kononnya atas nama pertanian. Tetapi hakikatnya ia adalah satu perompakan terbuka terhadap harta negeri, azanah negeri. Masalah masalah ini bukan baru bermula semalam. Ia telah berakar sejak lebih empat dekad yang lalu. Ianya berlaku tanpa pengetahuan, pengetahuan beta. Ketika itu saya masih lagi Tengku Mahkota Pahang yang tidak mempunyai kuasa dan peranan. Tetapi sekarang saya sudah pun menjadi Sultan. Sudah sampai masanya. Sudah sampai masanya kita semua celik mata. Sedarlah perkara ini adalah satu perkara yang cukup merunsingkan dan merugikan kerajaan dan rakyat yang saya sama-sama sayangi. Bukan niat... Better untuk mengungkit Kisah lama Atau menambahkan kekusutan Better tidak mahu terus Dibelenggu oleh bayang-bayang masa silam Sebaliknya better berhasrat Untuk menoktahkan Kemulut pencerobohan tanah secara haram ini Biarlah kisah lalu itu menjadi pengajaran jika betul, jika benar adanya unsur rasuah salah guna kuasa atau perkhianatan terhadap amanah biarlah Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Adil menentukan dan menjatuhkan hukumannya di sini tuan-tuan dan puan-puan sekalian jelas dan nyata Sultan Pahang tidak lagi memilih kata-kata yang agak lunak sebaliknya terus menggunakan perkataan yang agak keras kepada para penceroboh ini di mana Sultan Pahang telah menyifatkan bahawa para penceroboh tanah ini bukan sekadar mereka menceroboh tetapi musuh utama kerajaan negeri selain daripada masalah dadah dan juga masalah-masalah penjenayah yang lain. Mereka ini dianggap macam musuh utama penjenayah utama yang patut dibasmikan dan juga diatasi tuan-tuan dan daunslan dan sultan pang telah bertitah sudah tiba masanya untuk semua pihak termasuklah kerajaan negeri dan sesiapa sahaja untuk buka mata berkenaan dengan isu ini dan mengambil langkah yang proaktif untuk menyelesaikan masalah ini once and for all ibaratnya sultan pang telah memberikan isyarat kerajaan negeri do what you must by all means necessary untuk mengatasi masalah pencerobohan dekat tanah-tanah bang ini jadi secara asas dia, ini bila kita tengoklah kasut tapang bertitah dan begitu keras macam ni, bermaksud bagi dia memang dah betul-betul marah. Saya tahu akan ada anak papa yang duk mempertikaikan, eh kenapa sekarang pula tiba-tiba Sultan Ampang dah bersuara? The thing is, mungkin sekian lama Sultan Ampang telah memberikan kata apa, kepercayaan kepada kerajaan negeri serta ahli parlimen dekat kawasan yang terbabit untuk menyelesaikan masalah itu. Sebab kita semua tahu, raja berpelambagan ini tuan-tuan sekalian memang jenisnya memang tidak akan masuk campur secara direct dengan urusan pentadbiran dan sebagainya. Sebab yelah, kan kalau masuk campur lebih lebih kagang, ada juga pihak yang membengfakar kata eh, eh korang ni raja berpelambagan je, tak boleh masuk campur sebagainya. Benda bukan tak pernah jadi. Pernah jadi tuan-tuan dan sekalian. Tetapi apabila melihatkan kelembapan kerajaan negeri yang tidak pernah terlepas dari tangan barisan nasional dan juga ahli-ahli parlimen yang pernah pegang raup sekian lama daripada BN dan kemudian pada tahun 2013 bertukar kepada DAP Mama Aris Subri and then tahun 2018 kembali ke DAP sekali Tengku Zu Purishah Raja Puji dan kemudian pada tahun 2022 bertukar kepada ahli parlimen yang sekarang ini Chow Fu Yun ni kan jadi masalah tak pernah selesai masalah sentiasa berlaku bahkan lebih teruk sebenarnya walaupun dah ada code order walaupun dah ada perintah mahkamah untuk tanah itu uh, apa, dikembalikan kepada kerajaan negeri dan penceroboh itu tidak ada hak pun sebenarnya dah masuk mahkamah rayuan pun tetapi masih lagi mereka ini berdegil dan meneruskan operasi tanpa segan silu Mungkin kerana itu, tuan-tuan dan sekalian, Sultan Pang yang selama ini Bagi berdekatan untuk tak apalah, kita lego kepada kerajaan negeri untuk hal, tetapi tengah tengok still tak selesai juga. Maka kali ini, enough is enough. Baginda bertitah. Baginda telah bersuara. Dan sekarang kita tengok sama ada kerajaan negeri ini benar-benar angkat titah bagi ini dan terus menjalankan operasi tanpa rasa takut, tanpa rasa segan, tanpa rasa silu, tanpa rasa macam tertekan ke apa-apa ke dan kita tengok sejauh mana ahli parlimen Daud yang sekarang ini yang si Fuyun Yun kan betul-betul agak apa men, waktu menjunjung titah Sultan Pang ini sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi itulah kalau anda fikirkan secara logik tuan-tuan dan puan-puan sekalian memang tak logik tau sebenarnya yang para pekebun ini sanggup untuk bermati-matian mempertahankan tanah mereka yang mereka buat durian king itu. Sebenarnya tak ada masalah pun kalau mereka pindah tempat lain. Sebab tanam sajalah tak ada masalah kan. Dan mungkin boleh minta lah contohnya macam orang kata apa tanah yang tempat lain ke apa-apa ke atau mereka pun dah untung sekian lama. Mereka kan dah untung sekian lama. Jadi tak ada masalah pun kalau mereka pindah sebab memang mereka kena pindah pun. Tetapi mengapakah mereka berdegil? Saya rasa video yang anda tengok ini tuan-tuan sekalian yang telah dirakamkan oleh Sarah seorang pengguna dekat social media ini memberitahu segala-galanya. Dipercayai video ini ditangkapkan dekat kawasan sekitar area apa kata apa uh, ladang durian king itu, ladang durian musang king itu berdekatan dengan kawasan kejadian lah kan. Dan anda lihat peralatan-peralatan yang ada dekat kawasan ini. Ini bukan peralatan-peralatan untuk berkebun tau. Bukan peralatan untuk menanam durian musang king ke apa-apa ke. Tetapi inilah peralatan pelombongan. Anda nampak tak kat situ? Ini adalah alatan pelombongan. Tengok suasana ini pun ialah suasana pelombongan. Dan macam mana yang anda tahu tuan-tuan sekalian, saya tak beritahu banyak kali, Raub ini merupakan antara kawasan yang ada jaluran emas. Maknanya emas ini banyak dekat Raub. Jadi, ada kemungkinannya betul teori kita betapa para pekerja Musang King ini bukan nak cerita tentang Musang King itu sangat. Musang King itu cuma satu smoke screen saja. Tetapi sebenarnya yang mereka kejar ialah emas-emas yang memang dah tertanam dekat bumi Raub ini sekian lama dan mereka cuba untuk menjarah emas-emas ini untuk orang kata apa dijual ataupun diproses dan mendapatkan keuntungan yang sangat-sangat lumayan tuan-tuan dan -tuan Saya yakin ini sebenarnya berlaku. Ini sebenarnya mengapakah mereka bermati-matian nak mempertahankan tanah hutan itu tuan-tuan dan -tuan Mereka tak nak pampasan apa-apa ke? Mereka cuma nak kami dapat permit duduk kat sini. Mereka tak nak pindah. Kalau betul mereka ini sekadar nak orang kata apa memperjuangkan tentang hak mereka tu tanah durian, mereka mungkin tak ada kan masalah kalau kan yang dikata so pindah ke apa-apa ke mungkin bagi pampasan ke tak. Mereka nak stay dekat situ. Anda perasan tak? Jadi benda inilah yang menjadi persoalan sebenarnya tuan-tuan dan sekalian. Adakah benar sebenarnya yang mereka kejar bukan durian? Tetapi yang mereka kejar ialah emas yang terdapat dalam bumi rob ini. Dan saya yakin dan percaya Sultan Pahang tahu tentang perkara ini. Of course bagi dia tahu tuan-tuan dan sekalian. Bagi dia ada lagi ramai penasihat berbanding dengan saya sebenarnya. Dan saya yakin mungkin kerana itulah Sultan Pahang benar-benar bertitah supaya penceroboh ini dinyahkan. Kenapa? Kerana ini bukan sekadar cerita durian tetapi cerita emas yang dikatakan tertanam dalam bumi rob itu sebenarnya. Dan saya rasa mungkin tak berapa lama lagi, Sultan Pahang akan buka mulut pasal emas-emas itu sebenarnya. Saya yakin sangat-sangat. Tak tahu betul atau tidak, tetapi saya yakin yang satu hari nanti, Sultan Pahang akan buka mulut berkenaan dengan emas yang tertanam dekat bumi rob ini. Tetapi kepada para penceroboh ini, kepada ahli parlimen DAP itu, kepada para penyokong penceroboh, kepada mereka yang macam awamishkat yang hendak menghalalkan tindakan penceroboh ini, sekarang Sultan Pahang telah bertitah. Sekarang saya nak tengok, adakah anda ini benar-benar taat kepada raja ataupun sekadar anda ini memperkudakan raja untuk keuntungan peribadi anda semata-mata. Anda hanya menjunjung titah raja berkenaan dengan kerajaan campuran. Tetapi titah yang ini anda persetankan seperti mana anda telah persetankan titah addendum yang dikeluarkan oleh insan yang sama. Tepuk dada, tanya selera. Ataupun anda nak saya tanya benda ni? Ha, mana tahu kan? Mau tak tuan hamba kalau hamba kirimkan ke akhirat?